Ya, Alhamdulillah kita sudah pun memasuki segmen Bisai Tahtu berkenaan dengan vaksin ketuhanan untuk kesihatan mental seperti yang kita ketahui ya. Yang mana Hari Kesihatan Mental Sedunia diraikan setiap 10 Oktober 2021 untuk tahun ini, yang mana untuk tema pada tahun ini ialah kesihatan mental dalam dunia yang tidak setara, ataupun dalam bahasa Inggerisnya mental health in an unequal world ya. Ya, Jadi dan untuk itu Auda pada pagi ini kami bawakan iaitu menerusi secara visual kita bawakan segmen Bisai Tahtu bersama dengan narasumber kita iaitu Yang Mulia Tuan Meja Bersara Rusli bin Bujang, merupakan kaunselor profesional. Kali ini seperti yang telah pun kami nyatakan, di mana tajuk ataupun topik yang akan kita bawakan lebih berfokus kepada penjagaan ataupun kesihatan mental sebetulnya, iaitu vaksin ketuhanan untuk kesihatan mental sempena Hari Kesihatan Mental Sedunia. Ya, jadi kita cuba sapa Tuan Major Bersara Rusli bin Bujang. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mahira, Ya, apa kabar? Alhamdulillah kita berdua sihat dan juga rakan-rakan tugas kita di studio pun sihat, dan kita mengharapkan Tuan Major Rusli juga dalam keadaan sihat pada pagi ini. Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah. Jadi seperti yang kita maklum ya, ini juga bersempena dengan Hari Kesihatan Mental Sedunia. Mungkin kita sudah pun mengatakan tadi bahawa pada setiap 10 Oktober merupakan Hari Kesihatan Mental Sedunia. Jadi bercakap tentang penyakit biasa, bahkan wabak COVID-19, masing-masing sudah ada vaksin ya, khusus ya. Jadi bagaimana pula dengan perawatan penyakit mental ini Tuan? Mungkin dapat dijelaskan mungkin dari segi vaksin khusus untuk merawat penyakit mental ini. Silakan Tuan. Alhamdulillah, terima kasih Mahira dan Iskandar. Alhamdulillah pada pagi ini sesuai dengan seperti yang disebut oleh Mahira tadi, bahwa kita di Brunei dan juga seluruh negara di dunia setiap 10 Oktober itu akan menyambut Hari Kesehatan Sedunia dengan temanya yang tersendirilah. Dan saya sendiri pun secara pribadi dalam beberapa hari, khususnya semasa hujung minggu yang lepas inilah, saya banyak terlibat menyampaikan tentang inilah, akan memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang pentingnya untuk kita menjaga, memberikan perhatian terhadap kesehatan mental kita ni. Artinya bahkan pada ada banyak beberapa bahawa kesihatan mental itu sebenarnya adalah lebih utama dan pertama. Itu yang lebih dahulukan. Ya, sebab kontrol itu dalam ada otak kata ni. Cuma apa yang agak itu pada saya berikan kesan lah pada saya apabila mendengar banyak itu disampaikan maklumat mengenai kesihatan mental ini, kebanyakannya itu disentuh daripada perspektif barat Betul, memang dah mengherankan sebab konsep kesihatan mental ini dikembangkan di barat di zaman moden inilah. Tapi sebenarnya ini yang ingin saya highlight pada pagi ini, bahwa konsep ini sebenarnya jauh 1400 tahun yang dulu, khususnya semasa itulah zaman Rasulullah SAW bersama sahabat. Konsep-konsep kesehatan mental ini sebenarnya sudah dilaksanakan, diamalkan sebenarnya. Bahkan memang adalah itu yang ingin saya bincangkan pada pagi inilah. Cuma itu oleh kerana Western Barat itu yang banyak itu seolah kata dia agama itu tidak ada. Bahkan kadang-kadang ada yang berikan itu kurang memahami, tentang itulah macam mana kalau pendekatan keagamaan itu ada yang kadang-kadang sampai beranggapan kurang berkesan, tidak efektif. Nah, ini adalah satu salah faham. Ini yang ingin saya cuba kongsikanlah pada pagi ini. Cuma sebelum saya itu yang saya sebut sebagai vaksin ketuhanan. Ini adalah daripada titah Bahadur Yang Maha Mulia sendiri, 2 kali disebutkan dalam titah tentang pentingnya vaksin ketuhanan. Itu yang sekarang ini kita dengarkan selain daripada usaha-usaha secara fizikal, secara sosial di radio televisi Brunei kita dimainkan doa-doa, zikir-zikir khusus untuk tentang wabak COVID-19 ini adalah termasuk vaksin ketuhanan. Inilah yang ingin saya perkatakan. So, macam mana dengan dari segi kesihatan mental? Adakah vaksin sebenarnya khusus untuk kesihatan mental ini? Jadi sebelum itu saya ingin memberikan gambaran dulu, memberikan sedikit penjelasan
Apa sebenarnya yang dikatakan dengan konsep kesehatan mental ini? Bila kita dikatakan, boleh dikatakan dari segi mental itu bahwa katanya adalah sehat. Ya, sekurang-kurangnya ada empat elemen ataupun empat keadaan yang menunjukkan membuktikan tadi itu adalah punya kesehatan mental yang baik. Pertama, kita ni boleh tu melaksanakan kegiatan mental yang baiklah, berfikir dan sebagainya. Kemudian yang keduanya kata dia boleh meneruskan kehidupan ini secara produktif, perhubungan kehidupan seharian secara produktif. Dan ketiganya kata ni boleh menjalin hubungan dengan orang di sekeliling kita. Dan keempat itu kata ni dengan kesihatan mental, dengan yang produktif tadi, dengan hubungan yang memuaskan itu, kata ni boleh melalui apa jauh perubahan dan tekanan dalam kehidupan kita ni sehari-hari. Itu adalah secara umum lah definisi apa sebenarnya dimasukkan dalam kesihatan mental itu. Jadi kalau kata ni mau menjaga kesihatan mental kita ini, kurang-kurangnya dalam ada empat dalam wheel of life, roda kehidupan dan nilai, sekurang-kurangnya ada empat aspek yang perlu kita berikan perhatian dalam kehidupan kita ini. Pertama dari segi kesihatan, kemudian daripada kekeluargaannya, ketiga dari segi perhubungan, empat daripada kerjaya, dan kelima daripada segi kewangan. Nah, kelima aspek ini memang banyak ni dikupas di dalam literature barat, tetapi yang agak kurang, ketara kurang itu adalah aspek spiritual. Nah, ini juga yang ingin saya highlight pada pagi ini, aspek vaksin, itu yang saya sebutkan sebagai vaksin ketuhanan itu. Saya mau menyentuh kekuatan macam mana aspek kerohanian itu bila kita diberikan perhatian yang sewajarnya, insya-Allah ia akan memberikan kesan yang jauh lebih besar, bukan hanya untuk kebaikan kita di dunia ini, bahkan kebaikan kita untuk di akhirat nanti. Jadi kekurangannya di sana tadi, kalau di barat bercakap tentang kesihatan mental ini, ia cuma melihat kepada kenapa kesihatan mental itu tadinya, kalau ia terjejas, mungkin disebabkan selalunya kalau ia salah satu daripada fungsi otak katanya, mental tadi kan, salah satu daripada fungsi mental katanya itu terjejas. Apa fungsi mental katanya itu? Untuk berfikir, untuk perception, memberi pandangan kata ni, untuk merasa, untuk khususnya untuk memberikan isyarat, memberikan tingkah laku kata ni, dan tentu bertindak secara fizikal. Jadi salah satu daripada aspek ini kalau ia terjejas, ini yang boleh menjejaskan aspek kesihatan mental kita ni. Macam mana kita tahu kesihatan mental itu boleh terjejas? Pertama, ada tiga. Pertama, ia payah punya kesukaran untuk berfikir, ataupun untuk fokus, memberikan tumpuan pada satu permasalahan. So itu tanda yang pertama. Yang keduanya, emosinya yang melampau, yang berlebihan. So itu tanda yang kedua. Dan ketiga, mungkin ada masalah di segi tidur. Nah, ini adalah tiga simptom gejala bahwa katanya itu mungkin mengalami kesehatan mental. So itulah dulu mungkin sebagai gambaran awal Amirah, dan insyaallah memberikan gambaran apa sebenarnya kesehatan mental yang saya masukkan dalam konteks bincangan pada pagi ini. Baik, alhamdulillah, dan kita yakin ya dengan penjelasan daripada Tuan sendiri mengenai dengan apa dia yang dimaksudkan dengan vaksin ketuhanan khusus untuk berhadapan dengan kesihatan mental, ataupun kita berada dalam situasi pandemik ini, mau tidak mau kita berhadapan dengan keadaan begini ya Mahirah dan juga penonton sekalian. Dan Tuan, bersesuaian dengan konteks perbincangan kita pada pagi ini ya, melihat daripada kesihatan mental itu daripada perspektif agama, mungkin Tuan boleh mengongsikan apakah amalan terbaik ataupun best practice yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita ni, itu sebagai umat yang sepatutnya menjadi contoh teladan termasuk dalam aspek penjagaan kesihatan mental yang terbaik. Mungkin dapat diberikan pencerahan, silakan Tuan. Terima kasih. Cantik soalan itu Iskandar. Thank you. So sebenarnya inilah daripada take away daripada perbincangan pagi ini lah. Ini yang sebenarnya yang ingin saya sampaikan sebenarnya lah. So kan tadi saya sudah membayangkan bahawa kesihatan mental itu banyak dikupas di negara barat. So, jadi diorang melihat permasalahan manusia ini kepada empat aspek sebenarnya. Aspek pertama itu kenapa manusia ini bermasalahnya, kenapa yang punya isu kesihatan mental itu pertama dari segi kognitif, pemikirannya. Sebabkan mungkin pemikiran yang tidak rasional, caranya berfikir. Kemudian sebab yang kedua itu mungkin disebabkan oleh perasaan ataupun afektif. Mana ya perasaannya terhadap sesuatu. Dan yang ketiga tu manusia ini bermasalah disebabkan oleh tingkah lakunya ataupun yang kata ni ulah kata ni sendiri, suatu yang ketiga. Dan yang keempat itu disebabkan oleh sistemik. Sistemik itu maksudnya pergaulan ataupun perhubungan. So
Jadi dalam konteks moden ini tadi kan ini cuma melihat pada empat aspek yang ini, aspek kognitif, afektif, behavioral, sistemika ataupun pemikiran, perasaan, tingkah laku ataupun pergaulan. Tapi sebenarnya ada satu aspek yang sangat diberikan perhatian besar oleh agama kita, yaitu aspek kerohanian ataupun aspek spiritual ini tadilah. So dalam agama, Islam ini ia melihat manusia ini sebagai ada dua potensial, dia sebagai makhluk spiritual, makhluk sosial, dan juga dalam masa yang sama makhluk spiritual, artinya berpotensi untuk sampai ke akhirat lah kata ini dan terhenti di dunia ini. Jadi manusia dia punya dua potensi, ada dua, boleh dibagi dua lah. Satu dari segi rohani, kemudian yang keduanya dari segi jasmani. So kalau dari segi rohani ini ataupun nafas hanya katanya manusia bernafas. So dalam setiap manusia ni manusia ni mempunyai dua potensi. Potensi yang pertama ialah potensi takwa, ataupun takwa itu boleh saya katakan dengan aspek positif manusia ni. Dan aspek yang kedua ialah fujur ataupun negatif. Hanya dalam surah Al-Mulk, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kata manusia itu mempunyai dua potensi. Potensi takwa itu menjurus atau mendorong kepada kebaikan, ataupun fujur ataupun kejahatan ataupun aspek yang negatif. So takwa ni dan dua ni tadi sebenarnya seimbang sampai 115 kali disebut dalam Al-Quran. Artinya banyak tu, itu satu jumlah yang signifikan. Artinya suatu aspek takwa tu sangat ditekankan kerana dia berikan perhatian yang berat. Jadi kalau dari segi takwa ni tadi boleh saya pecahkan kepada dua dimensi peribadatan ataupun ritual, dan satu lagi dimensi sosial dari pergaulan. So dari segi dimensi sosialnya tu atau al-bu'dul ijtimaiyah, artinya hubungan kita ni sesama makhluk, itu satu. Kemudian hubungan ritual ni atau hubungan kita ni dengan Allah SWT, al-bu'dul rabbani istilahnya. So apabila kita ni tu benar-benar mewujudkan elemen ketakwaan atau dalam diri kita ni, sehingga Allah Ta'ala tu menjanjikan dalam Al-Quran bahawanya kita ni akan diberi jalan keluar, akan diberinya rezeki dengan cara yang tidak diduga, katanya akan dijaga oleh malaikat, masalah katanya akan dijauhkan, bahkan akan insyaAllah akan hidup bahagia, malah akan digugurkan daripada dosanya. Itu janji Allah Ta'ala bila katanya sampai ke level takwa itu tadi. Nah, jadi apa yang kaitan dengan tadi, takwa ini tadi dikawal dalam hati ataupun kalbua hati kita ni. So kalbua ni yang sebenarnya memberikan perhatian dalam konteks agama, dalam konteks Islam. Sebenarnya aspek hati ataupun kalbua ni yang benar-benar mau kita ni jaga. Dan hati tadi diolah oleh pemikiran. Nah, ini dah perbezaan tadi pemahaman kita ni sebagai orang Islam dengan barat tadi. So di barat tu alih-alih kognitif atau afektif, pemikiran yang laku setiap berasingan. Tapi dalam agama kita ni semua tunya terkumpul di dalam hati itu. Kan ada hadisnya tu bahawa satu seketul daging penonton yang kalau dijaga semua akan baik. So hati itu yang dan hati ini tadi akan dicerna melalui pemikiran kita ni, melalui akal. Okay? So vaksin ketuhanan ini akan memberikan sepenuhnya kepada aspek-aspek kemanusiaan. Sehingga bila takwa tu benar-benar kita ni jaga, kita ni pelihara, kita ni patut kembangkan, insya-Allah muncul elemen-elemen seperti kita ni akan sabar, kita ni akan reda, kita ni akan syukur untuk menerima apa juga ketentuan Allah SWT tu. Sebabnya kalau ada tiga ni kan, ada sabar, ada reda, ada syukur, insya-Allah masalah itu boleh katakan akan dapatkan ditangani dengan baik. Ya, alhamdulillah ya. Jadi kalau kita bercakap dengan topik vaksin ketuhanan untuk kesihatan mental, ianya memang ternyata sangat signifikan ataupun sangat penting dalam mensejahterakan kehidupan kita ni. Jadi mungkin sebagai rumusan bisa kita dijual, mungkin tuan dapat memberikan rumusan penting dalam perkongsian kita kali ini, tuan. Silakan. Alright. Betul, rumusan sejahtera insya-Allah saya menyampaikan. Jadi apa yang ingin saya sampaikan, satu lagi poin penting yang ingin saya sampaikan pada bagiannya, ada satu doa yang diajarkan oleh Nabi kepada Abu Umamah. Mama satu Abu Umamah dalam masjid, macam dalam keadaannya kata ni bermarung, bersedihlah, berduka citalah. Jadi Rasulullah bertanya, Muhammad kenapa di sininya? Aku sedang berduka citanya ya Rasulullahnya. Jadi Rasulullah menjawabnya, maukahnya, ini hadis sahih, maukah kalau aku ajarkan dalam satu doanya bahwa dia makan pagi dan petang, duka citanya itu akan hilang. Doanya itu sebenarnya malam kita dibaca dalam sembahyang, katanya, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, a'udzubika minal ajal kesal, sampai habis itu. So doa itu kan yang artinya kan ya Allahnya, sesungguhnya aku mau berlindung kepada engkau daripada kedukaan dan kesedihan. So kedukaan dan kesedihan ini sebenarnya dalam psikologi banyak dikupasnya, grief and loss, seperti kesedihan, kesakitan. So artinya dan secara langsung Nabi itu mengacknowledge, memperakui
bahawa katanya sebagai manusia itu memang ada masanya akan bersedih ataupun berduka cita. So artinya apabila kita memperakui kesedihan, keduka citaan katanya itu adalah menunjukkan bahawa katanya itu adalah sunnah sebenarnya pada segi lain. Nabi kesedihan Nabi mengalami kesedihannya itu mengikuti kesedihannya itu memperakui ya bahawa adalah satu yang kata tadi ini adalah sunnah lah secara ringkasnya. Kata dia bersedih itu Nabi pun pernah bersedih atas kewafatan anaknya Ibrahim masanya bersedih, apalagi semasa kewafatan isteri tersayangnya Khadijah dan juga petuan Abu Talib. So bila meninggal Nabi benar-benar dalam keadaan bersedih. So bila kesedihannya ini diungkapkan oleh Nabi SAW. So itulah suatunya bahawa kalau kata dia bersedih memperkuat kesedihan kita ini, tapi dalam keadaan yang berpatutan dan persesuaian, itu adalah satu sunnah. Artinya perlu kita ni ambil tiras. So artinya kalau yang berbahaya dari segi kesihatan mental, kalau langsung dadak kita ni dah pernah bersedih dadaknya, kalau dadak tu yang mungkin menimbulkan masalah-masalah lain. So artinya macam mana pun juga Allah Taala memberikan ujian kepada katanya itu adalah sesuai dengan kemampuan katanya. Ini sesuai dengan ayat itulah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, bahwa Allah Taala itu akan menguji makhluknya itu melainkannya adalah sesuai dengan kemampuan keupayaan kita ni. So artinya itulah yang kita tu Mahirah. Ya, dalam seperti yang telah dikongsikan oleh Tuan tadi ya, Mahirah, seperti sabar, reda, syukur ya. Perlunya kita tanamkan lebih awal lagi, kerana ini merupakan apa sahaja yang kita terima itu merupakan dugaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Ya, alhamdulillah. Jadi itu nampaknya kita sudah berada di penghujung segmen Bisaitah. Apa-apa kita ucapkan terima kasih kepada Meja Bersara Rusli bin Bujang, merupakan kaunselor profesional, kerana berkesudian untuk memberikan pencerahan mengenai dengan topik kita dalam segmen Bisaitah tu, vaksin ketuhanan untuk kesihatan mental. Ini adalah bersempena dengan Hari Kesihatan Mental Sedunia. Apa-apa kita ucapkan terima kasih sekali lagi. Dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain segmen ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.